Really? Siapa yang pelahap? You? Tak, dia mulai dulu. Semua tak nak makan. Dia ambil dulu. Kalau Amy sebut kan, nampak kan Amy berlapik dua tau. Kesorang je berlapik dua. Semua mokok sendiri. Okay. Ini kotak sendiri lagi. Tom Yum? Tom Yum? Tom Yum. Okay lah, aku nak ambil makanan. Jom. So seperti biasa, kalau datang sini, I akan order smoked duck dengan lamb slice. Okay, thank you. This is my duck. Okay, thanks. So, Jay ambil apa? Oh, ada mussel. Yes. Ya, apa? So, ada sambal sotong. Mix grill. Set buah-buah. Yay. So ni yang pilih jagung, duck, lamb mana? Oh tu lamb, lamb di situ. Kenapa nak makan banyak? Diet, water, water lah kau. Bagi makan apa? Salah, kecil digestif. Mana tadi? Ada seorang tak lengkap ha ni. Perempuan ni. I think she's having a nervous breakdown. I don't know why. Bye-bye.
orang dah kenyang. Thank you. Smoke dah. Yes. Orgasm, orgasm. Oi, oi, oi. Hajar. Oh Allah. Tak, orgasm ni tadi buat bunyi pun. Kan, senyap je. Senyap. Ha? Untuk mata buka mulut. Kenapa lubang kau macam dah tak betul? Represent her well. Represent her well. Ah, there you go. Thank you. Lagi kau makan lagi. Ani, kau tahu tak ni? Mana bawa bekal? Kebun tak kita simpan di sini. Apa free wish? Tak tanya pun. Oh, free wish tahun ni nak tengok Storm Life. Sincere, sincere. Kita ni bukan orang-orang komuniti tu tau. Nak kahwin kan? Eh, nak kahwin! Amin. Amin. Cik punya amin. Macam makbul cepat tu. Amin tau, tahun tu. Kahwin Elia, nak kahwin, kahwin dengan Elia, kau kahwin. Jadi tarinya sama dengan mak. Nah, balance aku punya lagi serius malam. Lu kita jadi lebih tak boleh. Kau nak lagi kau selamat tahun bagi kau. Semua orang mesti ingat. Everyday. Dah, kenyang. Dia biasa. Tunggu takut. Ujung kita ambil satu gambar dekat sini.